pagi, Billy. Apakah yang dapat kamu pelajari daripada program itu tadi? Selamat pagi Fatin. Banyak yang dapat saya pelajari tentang program tersebut, apalagi tentang media sosial dan lainnya. Itu saja dari saya, terima kasih. Terima kasih, Billy. Pas mendengar ceramah itu tadi, apakah makna program itu untuk diri kamu? Selamat pagi Fatin, banyak makna yang saya perolehi dari program itu tadi. Antaranya dapat menyadarkan diri saya tentang penggunaan media sosial dan bahayanya media sosial kepada orang awam. Media sosial boleh menghantar video-video atau gambar yang tidak pantas untuk dilihat. Dan program itu tadi juga dapat mengajarkan saya tentang kebaikan dan keburukan media sosial. Terima kasih, Aisyah. Bersama saya pagi ini Encik Hadi Hidayah selaku manager dan trainer Al-Hidayah Training dan konsultansi sebagai penceramah program. Selamat pagi tuan, mengenai program Kerana Dirimu Begitu Berharga, apakah impak program ini untuk murid-murid? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi. Terima kasih pengacara majlis pada pagi ini. Pada saya satu program yang sangat bermakna, program yang memang sangat diperlukan di peringkat sekolah rendah ini, sebab mereka-mereka ini atau pelajar ini atau murid ini merupakan mereka-mereka yang tinggi nilainya, dan program yang dianjurkan ini pun adalah merupakan program untuk memperkasa jati diri pelajar ke arah yang lebih baik, membentuk karakter mereka supaya mereka ini menyadari bahawa peranan mereka sebagai pelajar itu sangat penting. Jadi sebab itu peranan sebagai murid itu perlu diterjemahkan dan perlu diperlihatkan menjadi satu amalan di sekolah ini agar mereka ini akan terus senantiasa berada menjadi pelajar yang baik, senantiasa mematuhi peraturan undang-undang. Dan pada masa yang sama juga program ini beri kesedaran kepada murid-murid supaya mereka ini juga menjadi anak yang baik kepada ibu bapa mereka. Sebab dengan yang demikian mudah-mudahan mereka ini menjadi anak yang baik, pelajar yang baik di dalam lingkungan mereka pada usia yang sebegini. Jadi kita melihat bahwa program ini memang sangat-sangat sesuai, sangat-sangat bermanfaat, dan kesannya itu memang cukup baik kepada mereka. Andai program ini akan terus kita anjurkan, terus kita perbanyakkan demi untuk membentuk karakter mereka, memperbaiki sikap mereka dan juga menjadikan pemikiran mereka agar mereka tidak terdedah dengan perkara-perkara negatif, perkara-perkara yang boleh merosakkan minda mereka, boleh merosakkan pemikiran mereka. Jadi sebab itu dengan adanya program yang sebegini, mudah-mudahan akan memberikan kesan yang baik kepada baik pemikiran murid-murid ataupun jiwa murid-murid itu sendiri. Sebab dengan adanya ceramah-ceramah, pesanan-pesanan yang baik ini akan memberikan suatu kesan yang baik kepada mereka untuk meneruskan kehidupan sebagai pelajar dan juga untuk masa depan mereka. Jadi itu yang saya boleh katakan pada kali ini tentang program ini. Memang sangat sesuai, sangat bermanfaat, dan tahniah juga saya ucapkan kepada pihak sekolah ini. Pihak sekolah mengadakan program yang cukup hebat, cukup bermanfaat, dengan beberapa ceramah lagi yang akan datang ini. Saya kira ini satu program yang boleh dijadikan contoh untuk sekolah-sekolah lain bagi mengikuti langkah yang pihak sekolah telah ambil sebagai satu program yang bermanfaat kepada pembangunan sahsiah, disiplin dan juga sikap murid-murid yang ada di sekolah ini. Mudah-mudahan dengan program ini murid akan terus cemerlang dan mantap disiplin mereka sebagai murid dan juga anak kepada ibu bapa mereka. Terima kasih tuan. Bersama-sama dengan saya pada pagi ini, Encik Muhammad Ustaz Syarizal bin Sabal selaku Ketua Pengurus Murabi Management and Services juga sebagai penceramah program Kerana Dirimu Begitu Berharga pada hari yang kedua. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di sini terdapat satu soalan untuk Ustaz. Apakah kepentingan pendidikan seksual ini diadakan di sekolah? So, kepentingan pendidikan seksual, satu benda yang kita kena perhatikan adalah bila
pengetahuan dari segi pendidikan seksual di kalangan pelajar-pelajar sekolah rendah ini sebenarnya masih kurang. Walau bagaimanapun, walaupun pendidikan itu masih kurang, kita tidak nafikan berlaku isu di dalam kalangan pelajar-pelajar sekolah rendah itu sendiri, isu-isu yang berkaitan tentang kebincangan seksual itu sendiri. Terima kasih Ustaz. Sama-sama. Bersama-sama dengan saya pagi ini Encik Abdullah bin Samad selaku jiwa kebangsaan dan pendidikan reproduktif seksual dan kanak-kanak. Selamat pagi Tuan. Mengenai program Kerana Dirimu Begitu Berharga, apakah kesan pendidikan seksual terhadap masalah sosial di kalangan kanak-kanak? Okey, kalau kita sebut pendidikan seksual, biasa di sekolah menengah kita panggil pendidikan reproduktif. Nama dia kita rebranding sikit lah. Kadang-kadang kalau kita guna perkataan seksual ni lain sikit dengannya. Tidak, tapi sama aja. Kesannya pertama, kita akan cuba pendidikan ini dapat membantu pelajar, terutamanya pelajar sekolah rendah, untuk kenal diri dan tahu siapa yang boleh pegang dia, siapa yang boleh sentuh dia, dan cara orang bercakap itu, cara itu cakap yang betul ataupun ada benda di sebaliknya. Kalau pegang pula, tengok pegang di mana. Sepatutnya pelajar sekolah rendah, kita cuba dedahkan pelajar sekolah tahu beza di antara pegang kasih sayang dengan pegang gangguan seksual. Ini biasanya berlaku dalam situasi kekeluargaan itu sendiri. Okey, dengan harapan, dengan ceramah yang diberi pendidikan reproduktif ini ataupun pendidikan seks ini, anak-anak didik di sekolah rendah dapat beza, satu, pegang kasih sayang, pegang gangguan seksual. Kedua, kenal diri di mana tempat yang boleh pegang dan di mana tempat yang tak boleh pegang. Ketiga, supaya mereka tahu beza antara gangguan seksual ataupun gurauan biasa. Itu saja. Terima kasih Ustaz. Boleh tak masalah?